Alhamdulillah, sambutannya amat baik sekali. Pada mulanya saya pun agak ragu-ragulah sama ada ke tidak sambutan daripada masyarakat. Tapi Alhamdulillah, selama 2 minggu yang telah kami adakan klinik Al-Quran dan juga kuliah khas Al-Quran, iaitu mengatasi kesilapan-kesilapan bacaan Al-Quran ini, kita dapati banyak masyarakat kita yang memang berminat lah untuk memperbaiki bacaan mereka dalam Al-Quran. It's very good lah. I guess sometimes I also have my own doubts about whether my pronunciation, my recitation is okay or not. So this helped me see some of the mistakes that I make.